7 lakhs कीमत है तो जो काफी इधर डॉक्टरेट हेले मींस 35% अब लाले अदुन नरंग नशी 75 इधर 75,000 में लाख रहे अदुन हिदा के अवार्ड में सुने इतने काफी जो जो सिंटम मनी मतलब लगता कोई ऑनरेबल एमएलए सिंह ऑनरेबल अदुका कोई इवन बीजेपी की कार्यकर्ता मयाम वो कहाँ है कोई मास वैक्सीनेशन ड्राइव yang kena tahu di ada ki kongres ki itu kata ini ribu honorable MLA sih tu ini nak tahu kres itu di kita kapu gumbal live ki sih ki view ini ki punsi sih tu di politik sebab ini apa nanti ada mass vaccination maya maya tu ke campaign tu view kena tu view ini anas tu ini apa itu tahu kres itu nak very encouraging Woi, Raja Singh Hani ke lelaki nombor elektron orang mana tuh kan? Hana karena aku masih nak hidup kata itu ada di kan terus kan satu orang kami nanti apa nanti semua ni dia nanti apa yang ujian politik sesuatu yang mana nanti apa ini Raja kan mak oksigen kan mana usahlah ya silinder ni apa inap kira concentrator inap kira hospital bed inap kira ada ki ujian tahu tu perlu ada vaccination ujian mass vaccination ada nak ujian lab terapi macam tu lah kalau ya nukti ke lisan Dagi makna tak ada, kapal ini. Nawai di dising beri muka kapal bawa, tera kapal betul ramai. Mesti 20,000 awak, orang makan susu 20 gigi macam tu kapal ini. Aduna, rasa ada once again ini April tu objek rasa ter, ini sih momentum sih lengan dana. Kau kan ada koi thamgi manusia jadi mari pulgi whole population koi tham kay manusia. Soai jadi whole population, jadi lembaga spesifik tak kaya hengkel lagi. Nong muda dising unca. Tunjuk mana, mana yang sangat, apa yang mana kerja, tuhna, tuhmu yang mana nak kali, apa nama yang pula mana, vaccination sih, is only means to protect from this deadly virus, apa nama sih nama yang, nama sih thawa yang begini bersama nama yang, tuh kita kapuk view, apa sih yang mana,